Makan. Ni kita keluar ngatin. Abang tak habis dengan ais dia. Abang? Abang? Saya nak rasa lemak. Malam tadi lagi saya nak tengok si Aras. Aras Nofal. Aras. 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 Suka apa? Oh. Masak-masak tak nak? Kurang sikit. Syah. Dah. Tengok Aras lah. Dia tanam buaya dia. Ha. Video. Nak diorang main. Penuh kan? Good. Kita tak boleh ke depan bulan ni. Yo. Kau tengok aku ni. Email. Bila tu tukar? Hari tu? Tapi tu nak naik Iwan. Pasal habis dia buang orang. Oh, ya ke? Eh, kena mata. Kena mata Aisyah. Aisyah. I'm so fuck, I love you. Bye-bye, bye-bye, abang. Bye-bye, adik.